Tak apa, rekod dah on, tak apa. Alright, one, two, go. Pecut, pecut. Alamak, Aiman. Aduh. Ah, Skor blok, dah blok. lebih. Tak apa. Allah. Dah. Recording tertinggal pula. Jalan, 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 jalan. Jalan, jalan. Go, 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 go. Batas lah. Tak apa. Aku ikut dia orang ni. Datang. Okay. Oi, man. Macam apa, Fefe ni? Donat, donat, donat. Oh, saya tak langgar. Eh, alih ada lu ven-ven. Mana boleh weh. Ha, nanti balik. Alright, okay.